kalang. Tak ada. Asyik salah orang. Lah kenapa aku salah awak? Tak boleh ni awak. Kenapa apa yang tak boleh? Abang nak marah kan? Tak ambil lah. Ambil. Menyewa lah. Memang tak expect sebab ingat ni macam jumpa Wina kan, datang jumpa. Lepas tu tiba tak sangka pula komplot ni pun Sherry terlibat juga kan. Sembo macam tu macam tak tahu, terus masuk. Dan tunggu. Lepas tu ada seorang mamat ni kan. Aku tak lah pasal paksa dia kan, dia dah tak ingat lah. Waktu kalau selamat, waktu dia cakap dia nak tak gambar je. Kak Ben nak protect lah kan, takut nanti dia buat apa-apa kan. Happy birthday! Sherry ucapkan semoga Fatah panjang umur, sihat walafiat. Meletup tak birthday Fatah Amin?